Ais dua, roti canai dua. RM3, cik. RM3 je. Terima kasih, cik. Relax, bang. Tolong. Relax, bang. Cui. Relax dulu. Saya orang berniaga. Ini cerita tak best. Saya ada cerita lagi best. Cerita apa? Eh. Tengok ni. Aduh. Eh, jangan tunjuk kat orang. Oi. Ini VCD haram ni. Shh. Jangan cakap kuat-kuat. Nanti orang dengar. Ini VCD haram ni. VCD aja haram. Berniaganya tak haram. Oh, macam ni. Apa cerita tu? Apa cerita lu mau? Hollywood, Bollywood, Malaywood. Yang ada color, yang tak ada color. Yang satu color pun ada. Yang satu color? Ini cerita best. Banyak action. Bulan depan main ke Amerika. Terang ke? Eh, garanti terang, brother. LD DVD copy. Tak minat lah semutih. Ada. Ada, Hindustan. Salman Khan, Shah Rukh Khan, Kublai Khan. Lagi aku tak minat. Cerita Melayu ada? Ada. Pui. Cerita apa ni? Ini cerita kelakar gila, bang. Box office satu Malaysia. Best juga. Boleh cuba kita test? Boleh. Baik. Ambil satu. Best juga. Gambar pun terang. Boleh aku forward? Eh, boleh. Boleh. Hewah, tengok orang pakai macam ni, ingat tak ada duit ke? Hei, awak yang pandang orang tak mata tau. Tengok tuan-tuan, oh kita ni. Ha, ni, cik. Oh kita ni. Cik, tak boleh masuk. Sebab cik tak pakai pandang. Cik, tak pakai pandang. Awak tak pakai pandang. Kalau awak tak suka. Pun ada. Mesti dia rosak ke? Bukan dia rosak, bang. Filem ni belum siap lagi. Dia tersangkut kat babak ni lah. Cis, kurang aja. Kau nak jual filem yang belum siap eh? Brambus, get loose, full loose.